Tular satu video memaparkan sebuah kereta Proton Wira cuba meredah banjir di Taman Gambang Damai, Kuantan Pahang semalam. Walaupun sudah dilarang dan ditegah, namun pemandu tersebut tetap meneruskan perjalanan. Akibat dari itu, kereta Wira tersebut akhirnya dihanyutkan arus banjir. Walau bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa yang berlaku. Berikut merupakan rakaman orang awam di lokasi banjir. Ah, berani ke? Ada lagi tu, lagi tu. Eh. Belakang. Ah, hanyut dah. Ha. Kenapa air ini? Air itu lah budak ni. Kita pulih. Kita pulih. Kita pulih. Kita pulih. Kita pulih.